Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Baik, hari ini saya nak membentangkan tajuk yang seterusnya iaitu pembentukan dan pelaksanaan kurikulum. Jadi, kita lihat dulu apa dia jenis-jenis kurikulum yang ada di dunia yang digunapakai dalam sistem pendidikan. Tidak kira lah sama ada di negara kita ataupun negara luar. Pertama ialah kurikulum ideal ataupun dalam bahasanya ialah ideal curriculum. Kurikulum ideal ini ialah berasaskan kepada teori yang ada dalam ilmu pendidikan yang dalamnya ada beberapa bentuk matlamat, tujuan, kurikulum, sukatan dan huraian bahan-bahan pelajaran termasuklah buku panduan guru. Maksud kurikulum ideal ini ialah kurikulum yang telah dirangka dan dibina serta diikuti. Itulah namanya ialah ideal. Yang kedua ialah kurikulum rasmi ataupun kurikulum nyata, manifest kurikulum iaitu dianya dibina oleh pakar-pakar kurikulum. Contohnya kita di Malaysia ini ada bahagian pembangunan kurikulum BPK yang membina kurikulum untuk digunapakai di peringkat sekolah. Kalau contoh di Malaysia ini kita ada KBSR, KSSR, KBSM yang anda semua dan saya juga telah laluinya semasa zaman sekolah dahulu. Dalamnya ada ilmu pengetahuan, kemahiran, nilai-nilai murni dalam kehidupan yang diterapkan. Dan ketiga ialah kurikulum formal. Kurikulum formal ini ialah yang merangkumi akademik dilaksanakan melalui pembelajaran secara rasmi mengikut pentafsiran guru. Itu dah ada satu jenis kurikulum formal. Jadi jenis kurikulum ada tiga, kurikulum ideal, kurikulum rasmi dan juga kurikulum formal. Jadi kita nak pergi kepada pembentukan kurikulum KBSR ataupun kurikulum bersepadu sekolah rendah. KBSR ni saya sendiri juga lalui dan saya belajar dulu semasa di sekolah. Jadi dalam elemen KBSR ini, kalau kita lihat ada tiga elemen yang digunakan dalam KBSR. Pertama ialah komunikasi, iaitu bagaimana cara untuk berinteraksi, berbual dan sebagainya yang diberi penekanan dalam KBSR. Contohnya, kalau kita lihat KBSR ini menekankan 3M, iaitu membaca, menulis dan juga mengira. Yang seterusnya ialah mempertekankan tentang perkembangan individu. Dalam perkembangan individu ini, beberapa subjek yang digunapakai seperti seni, pendidikan muzik, lukisan, pendidikan jasmani yang dilaksanakan di sekolah bagi mewujudkan perkembangan individu. Contohnya macam anda belajar pendidikan muzik, suka pendidikan muzik, maka ianya dikembangkan dengan subjek pendidikan muzik agar anda dapat mempelajari lebih lanjut cara bermain alat muzik, kaedah-kaedah penggunaan alat muzik dan sebagainya. Kalau anda hebat dalam pendidikan sukan, maka ada pendidikan jasmani. Kalau pandai melukis, ada pendidikan lukisan. Sekarang ada panggil pendidikan seni dan seterusnya. Begitulah ya, kalau ada bakat-bakat yang lain. Dan seterusnya ialah dari segi perkembangan manusia dan juga persekitaran. Ini dari segi human, nilai-nilai murni, norma, kehidupan. Misalnya dalam subjek pendidikan moral, pendidikan nilai dan sikap, pendidikan agama Islam yang diajar di peringkat sekolah. Jadi elemen KBSR ada tiga. Pertama, komunikasi, perkembangan individu, manusia dan persekitaran. Matlamat dia adalah untuk mengembangkan potensi secara menyeluruh, that's mean holistic, dan berupaya untuk mengoperasikannya dengan efisien dalam sebuah sistem sosial negara. Manakala objektifnya, sudah tentulah dapat memastikan murid menguasai 3M, membaca, menulis dan juga mengira. Dan of course untuk menguasai penguasaan bahasa Melayu dengan memuaskan sesuai sebagai bahasa rasmi di negara Malaysia. Jadi ciri-ciri utama pelaksanaan KBSR ini ada dua fasa. Fasa pertama dan fasa kedua. Dalam fasa pertama ialah daripada tahun 1 atau sehingga tahun 3 dan fasa kedua tahun ke-4 hingga tahun ke-6. Senang kata di peringkat sekolah rendah tadi ada dua, iaitu tahap rendah dan juga tahap atas ataupun tahap rendah dan juga tahap kedua. Kalau kita lihat dalam fasa 1, dia memberi tekanan tentang penguasaan 3M, membaca, menulis dan mengira, mendengar, menyebut dan mengenal pasti simbol-simbol, nombor serta abjad. Manakala dalam fasa yang kedua, tahun 4 hingga 6, dia nak memberi pengukuhan dari segi asas, kemahiran berfikir, logik dan juga ianya memberikan satu pengembangan yang lebih menyeluruh kepada murid-murid di sekolah. Itulah ada sampai darjah 4 akan ada pengenalan subjek sains, matematik, pendidikan moral dan dia lebih berkembang dengan lebih teruslah. Jadi komponen KBSR ini, kalau kita lihat tadi ada beberapa aspek komponen. Pertama ialah komunikasi, iaitu basic, asas. Kedua ialah persekitaran,
antara manusia dengan sekitaran, iaitu pendidikan rohani, kemanusiaan, agama Islam dan juga moral, dan seterusnya adalah perkembangan individu seperti yang kita buat katakan kita dah belajar tadi, iaitu seperti seni, rekreasi, lukisan, pendidikan muzik dan pendidikan jasmani. Itu komponen yang diberi penekanan. Dan apa yang penting, peranan guru dalam KBSR ini ialah guru sebagai fasilitator, orang yang mengajar kepada murid-murid, dan seterusnya membuat bimbingan pendidikan yang berkesan, mensimulasikan aktiviti yang digunakan di dalam kelas tadi itu supaya kita dapat menyampaikan pengajaran. Di samping itu, ianya juga mengajar murid mencari maklumat sendiri sebab murid itu perlulah mencari maklumat supaya info tadi diperolehi, student-centered lah. Dan akhir sekali, supaya murid dapat menyelesaikan masalah-masalah dalam peranan guru dalam KBSR tadi itu. Jadi maksudnya peranan guru itu sangat penting dalam KBSR ini sebab dia mengukuhkan ketiga-ketiga komponen tadi, nak menguasai penguasaan 3M, dapat membentuk pendidikan persekitaran dan juga perkembangan individu. Maka guru itu sangat penting. Dan seterusnya ialah prinsip KBSR ada empat. Pertama, dia memastikan pendidikan yang sama untuk semua tanpa mengira latar belakang, keturunan, bangsa, agama, ekonomi, kekayaan. Maksud dia semua orang boleh belajar. Kedua ialah pendekatan bersepadu, di mana semua orang terlibat dan tidak ada pengasingan. Seterusnya, pendidikan seumur hidup, long life learning. Maksudnya pembelajaran tadi itu boleh dipelajari sampai bila-bila. Sebab itulah dalam KBSR itu, siapa yang tidak cemerlang ataupun lulus SPM boleh mengambil SPM lagi dan boleh belajar SPM berulang-ulang kali untuk ambil dia, tidak menjadi masalah. Dan akhir sekali ialah perkembangan individu secara holistik, bukan setakat menguasai akademik semata-mata, tapi turut boleh mengembangkan dari segi kemahiran insaniah ataupun soft skill. Kalau belajar muzik, boleh menjadi seorang ahli muzik, boleh bermain alat muzik dan juga tahu tentang cara-cara bermain muzik untuk diajar kepada orang lain. Misalnya lah, maksudnya perkembangan tadi secara menyeluruh. Kita pergi kepada pembentukan kurikulum KSSR ataupun kurikulum standard sekolah rendah. Sebenarnya, KSSR ini ialah satu transformasi daripada KBSR kepada KSSR. Jadi ianya ialah bertujuan untuk mendepani negara kita dalam satu perkembangan pendidikan yang semakin berkembang maju. Maka perlu perubahan. Jadi KSSR ini ialah satu perubahan yang dibuat oleh kerajaan bagi memastikan sistem pendidikan kita terus kekal setanding di peringkat dunia. Jadi matlamat dia untuk melahirkan insan yang seimbang, berfikiran kreatif, kritis, inovatif melalui tunjang komunikasi, sains, teknologi, perkembangan fizikal, estetika, keterampilan diri, kemanusiaan dan kerohanian, sikap dan juga nilai. Maksud dia, dia telah diadakan value added, tambah nilai daripada KBSM sebelum ni dah ada. Dengan KSSR, dia menekankan lebih lagi perkara-perkara yang diperlukan pada masa kini ataupun digunakan pada masa kini. Contohnya, elemen inovasi, komunikasi, benda itu selari dengan perkembangan teknologi. Yang kedua, matlamat dia ialah supaya orang yang pemburu yang mengambil KSSR ini ada asas dari segi perkembangan jeris, jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial yang seimbang ataupun balance untuk mereka boleh menjadi satu tanggungjawab dan kebolehan mereka menjadi seseorang pekerja yang berilmu. Maksud dia, bila dia dah belajar dalam kurikulum standard sekolah rendah KSSR, bila dia bekerja nanti, dia boleh menjadi satu individu yang berperan besar kepada kesejahteraan dan pembangunan negara, menyumbang kepada pelbagai aspek. Jadi fokus KSSR ini tadi ialah memastikan selepas 6 tahun persekolahan murid akan mencapai standard pengetahuan, kemahiran dan nilai yang ditetapkan. Jadi sasaran dia selepas mereka belajar di sekolah rendah 6 tahun, mereka boleh mengaplikasikan elemen pengetahuan, kemahiran dan nilai tadi secara komprehensif. Apa lebih penting, KSSR ini dah menambah satu pernyataan. Kalau tadi KBSM ada 3M, tapi KSSR dah ada 4M, membaca, menulis, mengira dan juga menakul. Itu ialah satu penambahan yang dilakukan. Menakul ini, dia boleh buat satu inference, satu jangkaan, satu kata orang tu apa yang dia nak lakukan. Jadi tahap satu tadi tu, kalau kita lihat pengajaran dan pelajarannya menekankan penguasaan 4M, penekanan untuk literasi dan numerasi iaitu pembacaan, penekanan juga diberikan kepada kemahiran nilai tambah iaitu kreativiti, inovasi, keusahawanan, teknologi maklumat. Daripada peringkat rendah lagi dah dikembangkan perkara tersebut. Numerasi dan literasi tadi itu ditekankan juga dan adanya 4M.
Manakala tahap kedua tadi tu, penekanan tadi dikukuhkan lagi kemahiran yang sedia ada 4M tadi di samping menguasai kemahiran teknologi maklumat, kemahiran lebih kompleks, maksudnya lebih detail lagi dan dapat memperoleh pengetahuan serta dapat membentuk perkembangan sasiah dalam diri murid. Jadi KSSR ini dia nampak lebih moden dan lebih kata orang tu berkembang lebih luas berasaskan kepada keperluan sistem pendidikan di peringkat dunia. Jadi dalam organisasi KSSR, kalau kita lihat KSSR ini modul dia mengkelompokkan mata pelajaran dalam kumpulan tertentu dikenali sebagai modul. Ada susun-susun. Sebab itu kalau kita lihat di sekolah dah ada bidang kemanusiaan, bidang apa tu bahasa, bidang teknik vocational, dia dah organisasikan dia. Mata pelajaran tadi diorganisasikan dan ada modul dia serta ada satu kandungan yang digunapakai untuk memberikan satu panduan kepada murid-murid di sekolah dan juga guru untuk mengajar murid menerima ilmu yang disampaikan. Dan setiap modul tadi itu mengandungi pengetahuan, kemahiran, nilai yang dikenal pasti untuk dikuasai oleh murid. Semua modul ini dibuat oleh para-para guru ataupun pakar-pakar yang telah berbincang bagaimana nak membentuk kurikulum melalui bahagian pembangunan kurikulum BPK di Malaysia. Dan bentuk kurikulum tadi itu dalam KSSR ini, 6 tunjang dikenal pasti mewakili bidang ilmu, kemahiran, nilai yang menjadi asas kepada pembangunan insan, iaitu berfikiran kreatif, kritis dan inovatif. Tunjang-tunjang ini dapat membentuk satu perkembangan secara eksplisit dalam bidang ilmu, kemahiran dan nilai. Setiap tunjang saling berhubung kait dan juga bersepadu. Maksudnya semua haruslah diaplikasikan oleh murid di sekolah. Ini kalau kita lihat, ini ialah teras dalam pembangunan KSSR tadi tu. Ada 9 teras yang perlu dilakukan. Dan ini ialah dari segi penerangan dia. Pertama, murid yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi, jasmani dan rohani, sosial. Seterusnya, warga negara yang bertanggungjawab, pekerja yang berilmu dan juga global player. Ini satu pernyataan yang sangat ditekankan, iaitu dapat murid dapat berdaya saing di peringkat dunia, berdaya tahan, kemahiran komunikasi dan juga jati diri. Jadi kita dah lihat ada KBSR, ada KSSR rentetannya. Semua ini ialah merupakan satu kurikulum yang telah dirangka dan dirancana dalam sistem pendidikan Malaysia. Bagaimana kurikulum ini dapat dibentuk tadi? Ini berasaskan kepada model Tabar, model Stenhouse sebelum ni kita dah lihat dia tadi tu dan dia digabung jalinkan, maka terbentuklah KBSM dan juga KSSR di Malaysia. Itu sahaja perkongsian saya tentang tajuk pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.